hello and welcome to bio4you in this video we're going to discuss about chapter 9 homeostasis so in chapter 9 we're going to look at 9.1 concept of homeostasis and 9.2 human homeostatic organ and we're going to look at the structure and functions of kidney okay, 9.1 learning outcomes. explain the concept of homeostasis and explain the negative feedback mechanism in controlling blood glucose. so we will learn all of this in uh, the following slides. but first we're going to look at the definition of homeostasis. homeo means same, stasis means standing still, still. so homeostasis means standing still at the same point, i.e. we want to maintain the Um, uh, the uh, environment at a constant uh, environment so uh, the actual definition, it is a process of maintaining uh, a constant internal environment within a living organism, maknanya kita nak maintain internal environment ni, dekat dalam living organism ni, maintain constant maintain the same, for example, our body temperature is 36.9 so we want to maintain it that way macam tu, blood glucose level. At what level do we need to maintain? That is homeostasis. So, uh, gambar ni cuma tunjuk lah. 80 miles per hour, oops, so fast, so screech, uh, dia akan berhenti lah. So, but when it is too slow, 20 miles per hour, oops, so dia kena horn, so dia akan laju balik. So, lebih kurang macam tu. So, we have the external environment, or this is the animal's internal environment. So, external environment means outside of the body. So, internal environment means inside the body of the animal. So, the homeostasis concept the internal environment affected by physical and chemical factors, which are usually maintained at a balanced level. Okay. Contoh physical factorsnya adalah blood pressure and temperature, chemical factorsnya such as the blood glucose level and also pH. So benar-benar yang kita kena maintain at normal level always. Okay. So variations from normal conditions will initiate initiate homeostatic reactions to correct the changes. Okay. So gambaran ini cuba cakap very simple je. Um, This is the balance uh, condition of the body. If there is something imbalanced, মানে terlalu tinggi, silakan so return back to normal. If it is too low, so it will need return to be return uh, back to normal. Itu saja apa nak cuba lah, konsep homeostasis ni. Okay. Enable the organisms to live in different habitats with a wider range of environmental conditions. So maknanya walaupun outside temperature tu 7 degree or even the temperature outside is 32 degree, we will still be able to maintain um, our normal body temperature. So the body has a regulating systems that can bring the internal environment back to balance if the homeostasis in body is being uh, disturbed. So maksudnya dekat sini kalau balance dalam body ni dikacau, diganggu, so body ni ada regulatory mechanism yang akan bawa balik kepada normal balance. So uh, this system is uh, can be detected by detected by the nervous system and also the endocrine system with uh, which will provide the needed corrective measures. Okay, nervous system ni termasuklah kita punya sistem saraf dan semua tu. Endocrine system ni is our hormone uh, system. Okay, homeostatic control system. So, in the nervous system, it will send electrical impulses to organ that can counteract changes. Uh, okay, so contohnya kalau macam kita dalam keadaan panas, so kita akan berpeluh. berpuluh. Tapi kalau dalam keadaan sejuk, kah? kita akan menggigil. Lah. So, menggigil tu um the the muscle shivers menggigil tu disebabkan dihantar maklumat daripada melalui nervous system so endocrine system ni adalah me, uh, include glands ataupun glasi kelenjar-kelenjar yang akan menghasilkan hormon di dalam badan so hormon ni akan membantu perubahan dalam badan tu untuk kembali kepada normal okey contoh hormonnya adalah insulin okey glucagon alright So signaling by hormones kita tengok contoh dekat sini ada stimulus so ada endocrine cell yang hasilkan hormon tu so the hormone will travel in the blood vessel dalam saluran darah dan akan pergi ke target cell and the target cell will gives the Respon. in the other hand Signaling by neurons daripada stimulasi maknanya stimulasi daripada uh, rangsangan daripada saraf dia akan hantar melalui nerve so dia akan sampai kepada muscle Atau sampai kepada bahagian yang uh, dia hantar maklumat tu so dia akan hantar respon, dia akan mengakibatkan response so a feedback mechanism apa dia it is a cycle of events in which the status of body condition is monitored okey dipantau change diubah remonitored di di pantau semula and re-evaluated re and so on. Okey, contohnya control conditions such as body temperature. So kita pantau dulu kita body temperature. Ada perubahan, so kita akan respons dengan perubahan tersebut So, kita akan remonitor and rehabilitate and the process will continue. It's a cycle. Okay, same goes with the blood pressure, uh, blood glucose level and etc. So, stimulus dia ialah any disruption that changes a controlled conditions. Disruption ni, um, it can be in many ways. Such as, even kalau blood glucose level, if kita makan dengan banyak. So, uh, itu adalah DPS uh, yang akan menyebabkan stimulus ni itulah. Maksudnya, blood glucose level tu akan tinggi. So, three components of a feedback system. Dia mestilah ada reseptornya, control center and effector. Receptor ni yang menerima, yang mengesan. Macam sensor perubahan tersebut. Control center, brain. Fikir, nak buat apa? Nak bertindak ke atau tak bertindak? Nak bagi respon atau tak bagi respon? Effector, contohnya adalah seperti muscle ataupun gland. Kelenjar akan menghasilkan hormon untuk respon kepada uh, stimulus tersebut. So receptor is a body structure that monitors changes in a control condition then send impulse to the control center just like what I've said earlier so input tu akan dihantar pergi ke uh, input tu is can be either nerve impulse or chemical impulse akan dihantar pergi ke brain So the control center sets the range of values within which a control conditions should be maintained ha, maksudnya katalah pH we only tolerate 7.2 if 7.1 Ha, dia tolerate ke tak boleh tolerate? 7.3 okey ke tak okey? If it is still okey, tak payah buat apa-apa. Ha, macam tu. Contoh, our body temperature. Let's say 36.5. Itu okey normal. Tapi kalau sampai masuk ke 35.7, uh, maknanya sejuk sangat, buat apa? Perlu oh, perlu nak balas ataupun tidak? If perlu betul nak balas, okey, shiver, menggigil. Ha, contoh dia macam tu lah. Receives and evaluates the input the input from receptors And dia akan produce output Output dia ni akan hantar melalui nerve impulse Ataupun dalam bentuk chemical signals Effector is the body structure that receives output from the control center Then it can produce response or effect that changes the control condition So dia ni lah yang mengambil uh, tindakan lah dia lah yang buat kerja tu So this diagram is showing you the operation of a feedback mechanism. So you guys boleh study ni, boleh just tengok balik. Basically, it's the same what I've mentioned earlier. So this is also the same. Cuma ada tambahannya di kat sini. Uh, dia ada receptor. Uh, any imbalance detected by the receptor. So afferent er pathway ni maksud dia ada pathway before being the information being processed. And the information sent to the control center brain and then um the uh, process information our signal will be sent to the effector through efferent pathway efferent pathway maknanya dia akan uh, carries the processed information so example yang kita kena belajar adalah regulation of blood glucose level so blood glucose level in humans should be maintained around 70 to 110 mg per 100 ml. So blood glucose level is regulated by islets of Langerhans in pancreas. So dekat dalam pancreas tu yang kita tahu structure macam bentuk daun dekat dalam um, badan kita tu. So dia ada sel uh, um, namanya ialah islets of Langerhans. So islets of Langerhans ni pula ada dua jenis sel iaitu alpha cells and beta cells. Alpha secretes glucagon, beta secretes insulin. So, regulation of blood glucose level involve the negative feedback mechanism. So, ni adalah term yang korang kena, uh, mesti gunakan lah regulation of blood glucose level ni. Maknanya, bila kita return back kepada normal condition, mesti kita nyatakan dengan negative feedback mechanism. Itulah nama proses dia, brings back to normal condition, negative feedback mechanism. Okay, ni macam yang saya katakan tadi tu, dekat dalam pancreas. So, this is pancreas. Pancreas uh, lies on, just underneath the stomach. Okay, so this is a uh, pancreas. So, dalam pancreas ni, sel ni ada bermacam-macam jenis. So, dia ada, yes, dia ada delta cells. Okay, so dia ada um, um, F, uh, F cells. So, dia juga ada alpha cells and beta cells yang kita nak uh, focus on. Yeah, alpha cells and beta cells. So now we're going to look at we're going to study is uh, of what happens if blood glucose level is high hyperglycemia that is the condition okay name of the condition hyperglycemia referring to the sugar level so high sugar level so apa akan berlaku? so beta cells of will secrete insulin uh, so beta cells apa of islets of, of lunggan will secrete insulin, and insulin will stimulate the uptake. of glucose from blood by body cells and in muscle cells dan liver and liver glucose is converted to glycogen by glycogenesis glycogen also is stored in liver and muscles okey pendek cerita kita boleh fikir secara logik dia what happens now blood glucose level increase so maknanya tinggi kandungan glucose dekat dalam darah so logically apa kita kena buat dengan glucose ni kita mestilah bring it back to normal. Kita mestilah kena kurangkan kandungan glukos dekat dalam badan tu. How? Okay, so we look at the first one. Insulin akan stimulate uptake of glucose from blood by body cell. Maknanya body cell ni akan ambil glucose-glucose yang ada dekat dalam saluran darah. So that is first step apa yang berlaku. Next, in muscle and liver, ha, tu ada muscle lah kan, muscle sadar tu eh. In muscle cells dan juga liver, glucose ditukarkan okay, kepada glycogen. So maknanya glucose tukar kepada glycogen, so kuranglah jumlah glucose dekat dalam badan. Glycogen ni dia tidak memperoleh uh, mempengaruhi keberkatan gula dekat dalam darah. Ha, so nama proses tu adalah glycogenesis. Genesis means generate. Generates means hasilkan. So hasilkan apa? Glyco. Glyco tu apa? Glycogen. And glycogen yang dah dihasilkan tu tadi akan disimpan dalam liver and juga muscle cell. So in adipose tissue, ha, tissue-tissue lemak ni, glucose is converted to fat. Ha, nama prosesnya adalah lipogenesis. Genesis ni hasilkan, lipo ni lipid lah. Ha, so, dah dapat agak lah kalau banyak sangat glukos dekat dalam badan kita tu, hmm, banyaklah adipose tissue yang akan dihasilkan. Banyaklah fats yang akan dihasilkan. Muscle cells, liver and adipose tissue acts as effector. Effector mana adalah organ ataupun uh, bahagian badan yang akan menjalankan tindak balas tersebut. Insulin also will slow down glycogen breakdown in the liver. Maksudnya, insulin ini juga akan menghalang atau memperlahankan glycogen breakdown dekat dalam liver. Maknanya, glycogen yang ada dekat dalam liver itu tidak dipecahkan kepada glukos. And also inhibiting, menghalang conversion of glycerol and amino acids to glucose. So sekarang kita tahu lah glycerol dan amino acid ini juga boleh ditukarkan kepada glukos. Tapi proses ini dihalang kalau dengan ada penghasilan insulin. Siapa hasilkan insulin? Beta cell of islets of Langerhans dalam pankreas. <coughs> so, ini saya ada buat sendiri. Tulisan ni mungkin agak kecil sedikit tapi saya harap korang boleh uh, tengok semula dengan perlahan-lahan. Korang boleh zoom in dekat handphone ataupun any of your device. So, ini saya baru buat sendiri. Untuk saya bantu korang permudahkan lah Okay So basically apa yang saya nak cuba tulis apa permudah atau simplify dekat sini um, Senang sahaja So first we have normal blood glucose level So in the event of increase in blood glucose level Contohnya after having a meal um, After uh, having heavy meal Ataupun baru-baru makan semualah So beta cells of islets of Langerhans in pancreas Will release Insulin So, nampak dekat sini saya highlight insulin ni And also dekat insulin ni Saya ada buat uh, double line under the word in Saya highlight under word in tu sebab Increase so insulin ni akan dihasilkan Okay, next thing is that Saya juga um, Cara saya hafal tu Beta cell uh, So, beta ni uh, Cara saya ingat dia adalah uh, Beta, siapa yang guna perkataan beta? Raja kan? Uh, so, raja biasa duduk dekat atas So insulin, apa dia buat? Ha, so insulin akan menyebabkan body cells takes up glucose. Tadi saya dah tunjukkan kan? And dekat adipose tissue, dia akan convert glucose kepada fat. Nama proses tu adalah lipogenesis. So dekat sini saya dah highlightkan. Kalau nama hormon, saya dah, saya dah highlightkan warna kuning. Kalau nama proses, saya dah highlightkan warna hijau. Apa yang berlaku, saya dah highlightkan warna pink untuk korang, uh, pink gitu. So, kita faham dekat sini, glukos ni semua akan kita cuba kurangkan. Kita akan hilangkan daripada blood uh, circulation, daripada blood circulatory system. So, kita akan suruh, bagi kita lah, like insulin akan suruh body cell untuk ambil glukos. Adi dekat adipose tissue, glukos tukar kepada fat. And, dekat muscle cells, dia akan suruh glukos convert into glycogen. And, name of the process is glycogen. genesis glycose stands for i mean referring to the glycogen genesis means generate and this um, uh, glycogen will be stored in the liver and muscle Dia akan dekat liver and muscle and all of this effect and all of these events will lead to blood glucose level return to homeostasis i.e return to normal level by negative feedback mechanism do not forget the word i mean the mechanism name of the mechanism which is negative feedback mechanism so dia akan return balik kepada normal blood glucose level so on the next point apa yang saya nak terus sambung bincangkan dekat sini adalah what if from normal blood glucose level dia decrease I mean dia berkurangan daripada uh, normal uh, uh, decrease in blood glucose level kurang daripada normal so what will happen basically if we have less glucose we want more glucose to be produced we want more glucose to be available in the blood uh, circulatory system so macam nak, nak tinggikan balik kandungan um, glucose dekat dalam darah tu okay so kalau tadi nama hormonnya lah insulin now name of the hormone is glucagon Don't confuse within uh, glucagon and glycogen. Glucagon name of hormone, glycogen name of the substance. Okay, <coughs> name of the material. So, glucagon apa dia akan buat? Dia akan buat two of these processes. First process is converting glycogen kepada glucose. Maksudnya yang stock dekat dalam uh, liver, dekat dalam muscle tu, glycogen tu akan dipecahkan kepada glucose. So, glucose tu akan masuk dalam saluran darah. So, saluran darah akan normal baliklah kandungan glucose tu. Name of the process is Glycogenolysis Ah, ha, okay They still use the word glyco Referring to the glycogen Geno Sorry, glycogen uh, Glycogen tu referring to the glycogen Nolysis Maksudnya Tidak uh, Lysis ni maksudnya Dipecahkan ha, so Lysis pecah So, kita pecah-pecah-pecah glukos Tukar kepada glukos Okay Next, apa dia buat amino acids dan glycerol ditukarkan kepada glukos. So dekat sini nama prosesnya adalah gluko bukan yang glyco ah sebab gluko ni referring kepada glukos. Ha. Neo means baru. Genesis means hasilkan. So gula baru hasilkan. Mana gula baru yang dihasilkan. Sebelum ni dia adalah amino acid dan glycerol. Sekarang dia dihasilkan dalam bentuk uh, ditukar dalam bentuk glukos. So dengan penghasilan kedua-dua glukos ini it will uh, the blood glucose level will return to homeostasis at return to the normal state, the normal condition. Okay. By again negative feedback mechanism. Okay, so this diagram actually uh, tells the same thing From the diagram that I've drawn earlier. Okay. So, blood glucose level in low. atau uh, namanya adalah hypoglycemia. Actually, saya dah bisa bincangkan tadi. So, siapa yang akan hasilkan glukagon? Alpha cell. Kalau dekat um, uh, hasilkan insulin, beta cell. Sebab insulin, uh, increase insulin. So, IN, increase. So, insulin yang dihasilkan. So, siapa yang duduk atas? Beta kan? beta kan dia guna oleh raja kan so raja mesti kena atas so yang hasilkan kalau increase in glucose level adalah beta cell so kalau low glucose level yang hasilkan glucagon adalah alpha cell glucagon akan stimulate conversion of glycogen to glucose by glycogenolysis in nama proses yang saya lukiskan tadi glucagon also stimulate the conversion of amino acids and glycerol into glucose by gluconeolysis Genesis. Okay, so ini pun gambar yang sama. This is also the same uh, diagram. I mean, similar diagram showing what happens. Okay, for the homeostasis and controlling of glucose level. Okay, this one. Now we're going to a nine point two human homeostatic organ. Okay, now we're going to look at the structure and function of kidney. So, kalau tadi tu cerita pasal glukos, sekarang ni kita nak fokus kepada penghasilan air kencing. How do we control the regulate the amount of urine being produced and the concentration of urine that is being produced? Uh. Okay, so here is the learning outcome for 9.2. Describe the structure of nephron and explain the process in urine formation. Ada tiga proses, ultrafiltration, reabsorption and secretion. Okay, so structure of kidney. Kidney terletak di sini, okay, dekat bahagian abdomen kita, bahagian belakang. It is a major excretory and osmoregulatory organ. Maknanya adalah major organ yang akan mengeluarkan, excrete ni membuang, Ya, okay, Osmoregulatory mengawal um, osmo ni mana, uh, osmosis berkaitan dengan air dekat dalam badan kita Dia ada sepasang reddish bean shape Mana berbentuk macam uh, bean And is about 10 to 12 cm long uh, 5 to 7 cm wide And 3 cm thick Taklah besar sangat lebih kurang sekitar Macam uh, kita punya penumbuk tapi dia bentuk dia panjang sikit Situated back or towards the back of the lower part of the abdominal cavity, left kidney is slightly higher than the right one. Okay. So, inilah keadaan kedudukan kidney kita. So, basically kidney ni kita tahu dia akan terus bersama dengan bladder. Daripada bladder ni, baru akan terus dikeluarkan air kencing tersebut. So kidney is protected by a capsule of fibrous connective tissue mana ada selaput yang membaluti dia it is rich in blood supply and also uh, regulates the blood co uh, blood composition and this will contributes to homeostasis So kidney consists of renal cortex which is this layer layer paling luas sekali and then renal medulla yang berbentuk macam tiga segi tiga segi tiga segi ni and renal pelvis yang berbentuk ni dari pelvis dekat sini all this structure yang light brown ni so this is the renal pelvis so renal cortex apa yang ada dekat sini so uh, in this area is only light red area dia adalah uh, merah pucat sedikit it is the outermost portion of the kidney consists of huh, glomerulus Bowman's capsule proximal and distal convoluted tubule okay this one we will look at the structure of nephron after this Renal medulla, deep darker reddish brown, yang merah pekat dekat bahagian dalam ni. So, this is the inner region of the kidney and uh, consists of cone-shaped renal pyramid, berbentuk macam cone-shaped pyramid. Apa ada dekat dalam ni? Collecting duct dan loop of Andy. So, dia ada saluran sahaja. So, renal pelvis, apa yang ada dekat sini? So, it's a large urine collecting space. Dia adalah bahagian yang mengumpulkan urine tersebut dekat dalam kidney and it is formed from the upper part of the ureter. Ureter tu yang ini. Ureter tu adalah saluran yang menghubungkan antara kidney dengan bladder. So, this is the actual uh, kidney. So, this is the renal medulla yang macam ni. So, this is the renal cortex and this is the renal pelvis all over here. So, blood supply of kidney. So, kita ada renal artery supplies oxygenated blood from aorta. So, which is this one. Dia akan supply darah pergi ke dalam kidney. We also have the renal vein yang berwarna biru ini. Bukan actually berwarna biru. Dalam diagram ini, dia berwarna yang biru. It will carry the oxygenated blood to posterior vena cava. So, dia akan bawa pergi ke vena cava. Okay. So, okay, this diagram kita akan nampak lah. Daripada aorta, so darah tu akan dihantar pergi ke renal arteries So, pergi daripada renal arteries, this is the renal arteries And from renal arteries, dia digunakan oleh kidney From the kidney, dia akan uh, bawa keluar balik uh, Masuk ke dalam renal veins Daripada arteri, mesti akan dia pulangkan balik pergi ke veins So, from renal veins, dia akan masuk ke vena cava Baru masuk balik ke dalam jantung Okay Nephron is the basic structure, uh, structural and functional unit of the kidney. Uh, so, when dekat dalam kidney ni tu, dia ada unit yang um, basic structure dia. Namanya adalah nephron. It consists of two parts, renal corpuscle. Ya, dekat bahagian ni dia, dia filters the blood plasma and also renal tubule. Converts the filtrate to urine. Apa semua benda ni? Okey, jangan risau dulu. Kejap lagi kita akan uh, tengok satu persatu. Okay. Okey. So secara umum dia beginilah. So this is the human body. We have uh, a pair of kidney and inside this kidney we have the renal cortex, renal medulla and the renal pelvis. So inside there you can see that this is being um um being boxed here uh, <coughs> the nephron, okay? So this is the structure of the nephron. And this is the simplified or the um, structure of the nephron actually. Okay, so um, dalam nephron ni kita akan belajar soon. Ada bahagian-bahagian. Yeah. Um, kita ada renal corpuscle. Okay, kita ada renal. Uh, so kita ada proximal uh, convoluted tubule, loop of Henle, and distal convoluted tubule. We also have this collecting duct, and we also have this loop of Henle. Okay, remember loop of Henle yang ni turun ke bawah ni and this one correcting duct, ini sahaja yang terdapat di dalam uh, renal uh, di, di dalam uh, medula, Okey dekat uh, dekat dalam kidney tu tadi. So, diagram ni haha, dia macam complicated sikit tapi kita tengok satu persatu kertas mudah. Okey, diagram yang korang tengok tadi tu dia ada sedikit kelainan dengan ini. Apa kelainannya? Okey, let me tell you this one. <coughs> Dari segi susunan dan kedudukan um um apa ni Bowman's capsule ni dan juga dia punya distal convoluted tubule. Okey tak apa kita tengok satu persatu dahulu. So here is the Bowman's capsule yang ini. Dalam Bowman's capsule ni ada glomerulus. Glomerulus ni adalah apa yang bersambung dengan uh, afferent arteriole daripada renal artery. Okay, And then dia bergerak ke kanan. Bukan bergerak amin I dan kita tengok ke kanan. This is proximal tubule. Selepas so, proximal tubule dia akan pergi ke loop of henle nampak loop of henle nya belok I mean the U turn belok ke kiri dia naik atas balik and this is becomes the distal convoluted tubule eh dia tak label ah ni distal convoluted tubule then dia akan pergi ke collecting duct okey so ini adalah susunan sebenar ataupun keadaan sebenar dekat dalam kidney kita Okey tapi dalam gambar yang uh, tadi sebelum itu adalah apa yang dah disimplifikan, yang dah dipermudahkan iaitu dia akan lukis uh, daripada kiri ke kanan terus maknanya proximal uh, sorry Bowman's capsule pergi ke proximal tubule turun ke bawah loop of Henle naik balik ke sana loop of Henle pergi menjauhiinya adalah um, distal convoluted tubule and dia punya dist, uh, collecting duct di hujung sekali sebelah sini so um, itu bukan keadaan yang sebenar. So, daripada dia sebenarnya, daripada ni, turun ke kanan, you turn sebelah kiri, dia belok ke kiri. Ha, itu yang sepatutnya. Okey, dalam keadaan gambar ni lah. So, <coughs> perhatikan betul-betul gambar uh, yang diberikan. Kalau contoh soalan tu tanya, perhatikan betul-betul gambar yang diberikan dalam soalan tersebut. Okey. So, another thing that you need to um, aware is that this is the arteriole. So, arteriole ni adalah yang bawa darah yang mempunyai arteri. Okey um, I mean darah yang daripada arteri So dia akan, akan masuk dekat sini So apa yang berlaku dekat sini ialah Cecair dalam darah ni akan dipaksa untuk keluar Dan ditapis masuk ke dalam um, Proximal tubuli untuk ditapis dan diproses dan sebagainya So ini adalah efferent arteriole Selepas dia keluar daripada glomerulus ni Dia dipanggil sebagai efferent arteriole So e, a mula-mula lepas tu e Efferent arteriole Iferen dan ini akan terus bersambung dengan uh, I mean bersama dengan this blood capillary yang uh, dipanggil sebagai peritubular capillaries dia akan berselirat atau dia membaluti atau dia akan ber, ber, bergumpal dia akan berselirat ni dengan proximal tubule also dia lah juga yang turun untuk uh, form the blood capillary network dekat loop of Henle so ini dipanggil sebagai vasa recta the blood capillary saluran darah tu yang dipanggil uh, yang memberi uh, Love of Helen ni dipanggil sebagai vasa recta dan dia akan kembali masuk ke dalam vein. Ha, so vein ni apa? Renal vein. <coughs> so, renal corpuscle. Apa itu renal corpuscle? Renal corpuscle terdiri daripada dua benda. Dalam dia ada glomerulus dan Bowman's capsule. So, glomerulus tu adalah yang ini. Yang ini, yang warna merah ni. is a spherical cluster of blood capillary. So, cluster of blood capillary. Iaitu, um, cluster ni macam segumpal lah black capillary <coughs> Okay And then Bowman's capsule pula Okay Bowman's capsule yang warna kuning ni tadi A double wall epithelial cup that surrounds glomerular capillary So dia ni sebenarnya akan menerima ataupun tadah Ataupun yang menakungkan cecair yang keluar daripada glomerulus So Bowman's capsule, okay, outer layer consists of simple squamous epithelium, okay, yang ni simple squamous epithelium, and inner layer of the Bowman's capsule, okay, consists of a uh, podocytes, ah uh, podocyte podocytes yang warna purple ni, yang macam um, structure yang membaluti glomer, uh, glomerulus uh, punya ni structure. It's a fruit like projections of podocytes dipanggil sebagai pedicel that wrap around the glomerular capillaries. So here is the structure of pedicels. Okay, the food processes, food processes tu yang terjulur terjulur keluarilah lah of podocytes, <coughs> okay, have narrow filtration slits between them. Maksudnya, um, celahan antara pedicel pedicel ni, the food processes ni. Okay. Okay, first and yeah, foremost, jangan, jangan confuse dulu. No. Nama sel ini adalah podocytes. This one. Dia ada kaki atau projection macam web structure tu okey itu dipanggil sebagai pedicels and antara pedicels tu dia ada narrow filtration slits ah slit ataupun rongga di sekitar uh, antara mereka ini untuk membantu proses filtration so tu nak cakap macam tu dah <coughs> okey So next the renal tubule. Okay, so renal tubule ni terdiri daripada four major regions: proximal convoluted tubule, ini loop of Henle dia ada descending lepas tu baru ascending loop of Henle so and then dia ada distal convoluted tubule sebelah sini dan last sekali dia ada collecting duct okey so proximal convoluted tubule dia yang di uh, dia adalah structure selepas sahaja um, Bowman's capsule ni lumen is continuous with the Bowman's capsule mana bersama dengan Bowman's capsule highly coiled sebab tu dia panggil convoluted and located in renal cortex dekat bahagian cortex Loop of Henle pula, dia macam hair pin shape, macam pin rambut yang warna hitam tu, ya, slit, slit, yang slit-slit yang tu kan. Okay, so have descending limb, this one, and has ascending limb, which is this one. Le located in renal medulla, dekat dalam renal medulla. And distal convoluted tubule, dia highly coiled juga, and located in the renal cortex. Distal tubule yang ni. Okay, collecting duct, ni dia adalah straight tubule. End of kidney. Dah habis lah penghujung lah Of nephron ni And eventually, it will drain Into the pelvis of the kidney So, lepas ni dia akan terus pergi ke uh, Pelvis of the kidney from where The urine flows into ureter Pergi ke salurator, ureter ureter akan pergi ke Bladder. Okay, located In renal medulla Okay, so Sekarang kita akan tengok jenis-jenis sel ataupun Tisu yang terdapat dekat bahagian-bahagian uh, Tubule ni lah. Alright, so Um, where do I start? Alright, so I start with proximal convoluted tubule over here dekat sini. So, dia ada Cell dekat sini, dia ada microvilli, so dia ada mitochondria yang banyak juga dekat sini juga. Sebab dekat sini ada banyak proses of active transport yang berlaku dekat sini. Okay, so this is proximal convoluted tubule. Dekat distal convoluted tubule pula, dia less microvilli. Dia ada some uh, mitochondria juga dekat sini dekat loop of handy punya um thin segment dia ada thick segment. Dekat thin segment ni dia cuma nipis sahajalah macam ni. Dekat thick segment ni dekat sini dia ada banyak mitochondria. Sebab apa? Dekat sini akan ada berlakunya juga um process of active transport. Remember, mitochondria produce uh, produce ATP, ATP is for active transport. So, um ni adalah flow of um uh, blood dalam renal circulation. So daripada renal artery, okay, so dia akan masuk ke segmental arteries, interlobar arteries, arc, uh, actuate uh, arteries, cortical radiate arteries, afferent arteries. So basically daripada artery sampai dah satu uh, part tu sebelum dia masuk dekat dalam um, nephron tu namanya adalah afferent e arteriole yang korang kepada tu hanya sini saja afferent e arteriole masuk ke glomerulus keluar melalui efferent arteriole lepas tu jadi uh, melalui ke peritubular capillaries this one baru dia masuk ke dalam venule bila venule ni dia dah jadi veins ini semua masih arteri yang berwarna merah and cortical radial veins arteri uh, arcuate veins, interlobar veins dan pergi ke renal veins semula. Okay, ni sam ni samalah yang dia tunjuk tadi, renal artery dan sebagainya. Okay, so another diagram showing the structure of kidney, the nephron. So, kita boleh tengoklah susunan dia dekat sini daripada um, uh, glomerulus. So, dia pergi ke sana. Okay, so down proximal convoluted tubule and then down the loop of Henle, ascending loop of Henle, distal convoluted tubule dan pergi ke collecting ducts. So ni summary of the structure again. So inilah keadaan sebenar dia. So kita tengok. okay. ni keadaan sebenar sebenar. So, if you're thinking to having a gap or break from watching this video, so it's now now it's one of the good part for you to stop and continue later at this slide because at this slide now we're going to discuss about um urine formation. Okay, uh, macam mana penghasilan urine? Urine. Sebelum ni kita dah tengok um, structure of nephron okay earlier kita dah tengok macam mana blood glucose level is being controlled and then kita dah tengok structure of nephron structure of kidney daripada kidney tu akan sama ke ureter ureter akan pergi ke bladder bladder barulah keluar melalui uretra dan sebagainya um, and here baru kita nak belajar kita nak study macam mana terhasilnya urine Okay, so dia ada three processes. Number one, ultrafiltration. Kedua, reabsorption. Serap semula. Yang ketiga, secretion. Baru kita buang. okay so um, this is the simplified version of the uh, nephron okay So basically what I want to uh, show here is what I want to un you guys to understand over here is that it is um, this uh, vessel ho over here is uh, glomerulus okay oh, sorry, this is glomerular caps uh, capsule and I have a Bowman's capsule so, daripada Bowman's Capsule ni dia akan bersama dengan tubule. So ini dipanggil sebagai tubule yang akan mengandungi air kencing. Later lah dia akan menjadi air kencing. But this one over here, arterial ini dia adalah dia adalah saluran darah. So do bear in mind ini adalah saluran yang akan menghasilkan air kencing. Ini adalah saluran darah yang berlalu ataupun berada bersebelahan atau berdekatan dengan tubul um, uh, tubule tersebut. Okay. <coughs> so, Can you see this green arrow over here? It shows that some of the blood plasma, some of the blood content, not the red blood cell, blood content macam cecair darah tu akan keluar daripada sini masuk ke dalam uh, tubule ni. Uh, so basically the composition ataupun content yang terdapat dekat cecair dekat dalam tubule ni adalah similar dengan apa yang ada dekat dalam um, blood capillary Cumanya of course dia akan kekurangan ataupun tak ada beberapa benda For example of course yang dia tidak ada adalah red blood cell Okay So name of the arteriole, kalau sebelum tu adalah efferent, selepas dilalui uh, melalui Bowman's capsule ni, namanya ialah efferent arteriole. And please note the diameter. Asalnya efferent adalah large, efferent ni adalah small. Ini bukan typo, bukan dia uh, salah lukis atau lukis memang, uh, sengaja. Eh? Memang dia sengaja lukis ini besar, ini kecil. So memang itu adalah perbezaan dia. Okay. Dan kita akan tengoklah nanti kenapa dan pentingnya perbezaan ni per diameter ni. Okay. So, ultra filtration, apa yang berlaku guys secara umumnya adalah um blood plasma are filtered over here ditapis di sini uh, okey reabsorption uh, dia akan serap semula apa benda yang penting untuk uh, return back uh, from filtrate into the blood Okay, remember tadi saya dah cakap kan uh, blood vessel ni akan lalu uh, atau berada bersebelah dengan tubuli. bila reabsorb tu dia akan diabsorb, diserap semula ke dalam blood capillary tersebut masuk balik ke dalam saluran darah tersebut Secretion ni adalah finally yang akan Substance remove daripada blood Into the filtrate Last kali akan kita buang Kita tak nak juga Walaupun kita reabsor Kita akan buang balik juga Dekat dalam uh, filtrate Filtrate tu adalah Apa yang akan menjadi Air kencing tu nanti Okay, first we going to look at ultrafiltration. Okay, so ultrafiltration ni adalah proses di mana berlaku dekat glom dalam glomerulus cap uh, glomerulus uh, glomerular capillary dan juga dekat dalam Bowman's capsule. So ini adalah Bowman's capsule. So this is glomerular uh, capillaries. Okay, nama cecair yang dah keluar daripada blood uh, daripada glomerular capillary ni, automatically namanya adalah glomerular filtrate ah so dekat ini ialah blood plasma bila dah keluar jadi glomerular filtrate it occurs due to the high hydrostatic pressure caused by the blood pressure ni kenapa dia boleh berlaku ultrafiltration ini disebabkan high hydrostatic pressure tekanan air yang ada dekat dalam saluran darah ni macam mana boleh berlaku yang tekanan air yang tinggi ni hydrostatic pressure ni disebabkan perbezaan diameter ni. Okey, logiknya kalau kita ada satu pipe air yang besar disambung dengan pipe air yang kecil, so akan menghasilkan high hydrostatic pressure. Kalau susah nak bayangkan lah, simple je. Tahu hos air pipe air dekat dalam tandas tu kan, so diameter dia besar. pasal boleh bila korang tutup lubang ni kecil, air tu kan jadi high hydrostatic, akan jadi high pressure. Sama juga macam ni. So kita ada asal yang diameter besar, hujung diameter kecil, so air tu nak lalu kat mana, dia akan dipaksa keluar dekat sini. Okay. Okay, so in ultrafiltration juga, blood enters the glomerulus via afferent e arteriole. Main darah akan masuk dekat afferent e arteriole with larger diameter and leaves via efferent arteriole with smaller diameter. This will produce high hydrostatic pressure dekat sini okay so it will forces small molecules okay small molecules ni apa dia ni dia glucose amino acids, sodium chloride iaitu garam water and urea untuk keluar mean, through the walls of capillaries and bowman's capsule into the capsular space capsular space tu rongga inilah ruangan inilah except apa yang tak keluar red blood cell plasma protein dan platelet ini tak keluar ini akan maintain dekat dalam saluran darah dekat dalam capillary ini So next um, substances filtered from blood plasma will pass through barrier called the filtration membrane. So filtration membrane ni apa yang terdapat dekat dalam uh, glomerular cap, uh, capillary tu tadi. So dia ada three layers, three layers of filtration membrane terdiri daripada glomerular endothelial cells, basement membrane atau basal lamina dan satu lagi adalah slit membrane. So, kita tengok dekat gambar ni. So, ini adalah kerata rentas bagi glomerular capillary ni. So, we have the yellow one here, the fenestration pore ataupun dipanggil sebagai glomerular endothelial cell. So, inilah structure dia. And then, kita ada second layer, basal lamina yang berwarna biru cahaya ni of glomerulus. So, prevents filtration of larger protein. Yang fenestration pore ni, dia hanyalah prevents filtration of blood cell but allow all components of blood plasma to pass through. Maknanya dia hanya menahan red blood cell sahaja. Tapi semua bahan-bahan lain boleh terlepas keluar. Next lapisan. Tapi yang kedua yang warna biru ni, dia prevents filtration of larger proteins. Contohnya seperti apa? Seperti platelets. Okey. Yang ketiga ni adalah slit membrane yang berwarna pink di sini. Terdapat between pedicels. Dia prevents filtration of medium sized protein. Okey. So yang medium sized protein ditapis di sini. So, dekat lapisan glomerular endothelial cells, apa yang berlaku? So, dia ada have large fenestration pores yang eh, dekat lapisan warna kuning yang tadi kan ada banyak dan berlubah besar. Dia permits all solids to, uh, I mean, all solids to in blood plasma, I mean, all solids in blood plasma to exit. Ni typo eh. exit the glomerular capillaries and prevents filtration only blood cells dan platelets sahaja. Next, layer yang kedua, basement membrane ataupun basal lamina of glomerulus is a layer beneath the endothelial cells. Dia hanya prevent filtration of large negatively charged plasma protein contohnya seperti albumin. Yang ketiga pula slit membrane ni dia adalah thin membrane yang extend across filtration slit. Okey, spaces dia lah ruang atau spaces between the foot processes tu tadi. Okey, ruangan antara foot processes tu tadi. And dia hanya prevents passage of large anions. Okey, contohnya seperti proteins lah. <coughs> Okey, So inilah lapisan Lapisan dari First layer Second layer Third layer Dan seterusnya Okey. So ultra filtration Juga berlaku dekat sini So gambar Yang menunjukkan Pedestal of podocyte Ini adalah Lapisan filtration state Dan juga lapisan-lapisan Layer yang lain Okay. So now kita nak tengok the process ultrafiltration yang sebenar apa yang berlaku. So bagaimanakah cecair dekat dalam uh, glomerulus uh, capillary tu boleh keluar? Uh, disebabkan apa? high hydrostatic pressure in glomerulus due to larger afferent than efferent arteriole, large surface area for filtration, so due to long and coiled glomerulus, high permeability of glomerulus to blood solutes due to thin and porous filtration membrane. Yang kedua adalah reabsorption. Tadi ultra filtration. Kita dah tahu lah filter itu dah keluar. So kita nak serap semula. Daripada mana? Daripada tubule ini pergi masuk balik ke dalam blood capillaries. So occurs dekat mana? Proximal convoluted tubule, loop of Henle dan juga distal convoluted tubule and also dekat collecting duct. Masih lagi berlaku proses ini. Cuma perbezaannya, apa yang diserap dekat bagian tempat ni adalah berbeza-beza. Okay. So, gambar rajah ni yang saya cakap awal, awal tadi tu, ini adalah gambar rajah yang kurang tepat tapi untuk memudahkan pemahaman sahaja, apa maksud saya kurang tepat adalah bila dia susun macam ni. Dia susun uh, lepas glomerulus, ke kanan, ke kanan dan dia semakin menjauhi. Padahal, kedudukan collecting duct ni adalah bersebelahan ataupun di belakang sahaja of glomerulus ni. Okay at the wall. okay di absoption ni berlaku at the wall of proximal convoluted tubule yang berwarna highlight berwarna coklat cair ini tadi have millions of microvilli to increase the surface area for reabsorption. So ini adalah faktor untuk keberjayaan reabsorption berlaku dekat sini and presence of mitochondria to provide energy for active transport. Okay, active transport yang berlaku dekat sini. So ini adalah dia punya uh, microvilli dan tu ada banyak uh, mitochondria untuk active transport. <coughs> Okey. Yang kedua, ambil seterusnya, proximal convoluted tubule ni apa yang berlaku? Most reabsorption occurs here. Over 80% cecair yang ada dekat dalam tubule ni diserap semula. So apa yang diserap semula tu? Semua glukos, semua amino acids dan semua vitamins. Okey dan juga sodium klorat. Sodium klorat ini dia tak kata semua. Tapi kalau glukos, amino acid, vitamin semua 100% mesti diserap semula masuk balik ke dalam saluran darah. Ini semua melalui aktif transport. Okey sebab tu dalam air kencing kita sepatutnya tidak ada glukos. Okey kalau ada glukos ada masalah lah. Ha, sebab sepatutnya tak ada um, next uh, dekat proximal convoluted tubule ni juga okey reabsorption of ions berlaku secara diffusion iaitu baik carbonyl ions dan potassium ion urea juga berlaku juga penyerapan semula ni sikit by diffusion kalau air diserap semula juga actually large amount of water is being reabsorbed here nama proses yang adalah osmosis so ada tiga proses yang berlaku dekat sini osmosis for water diffusion for these two and also active transport Next, dekat loop of Henle, okay, function dia adalah untuk create water potential gradient. So, between the filtrate and the interstitial fluid in the medulla untuk create potential gradient sahaja. The longer, okay, longer urine, uh, I mean, longer loop of Henle, the urine produced is more concentrated. <coughs> okay, Dekat descending loop of Henle, yang turun ni descending loop of Henle, dia ada thin walls, highly permeable to water. So, dia hanya permeable terhadap, terhadap air sahaja. And water is being reabsorbed here by osmosis. Dia impermeable to sodium chloride and other solids. Maksudnya, sodium chloride tak boleh keluar dekat sini. Ha, so, itu fakta dia. Eh. Manakala dekat ascending loop of Henle pula, dia terbalik. Dia ada, tapi dia ada dua bahagian. Dia ada bahagian nipis dan ada bahagian tebal. Tetapi, dua, -dua bahagian ni hanya permeable kepada sodium chloride sahaja dan other solids tetapi impermeable to water. Maksudnya, air tak boleh keluar dekat sini. Okay, so a limb dia ada thin segment dan ada thick segment. Dekat thin segment dia ada uh, reabsorption of sodium chloride secara passively. Dekat thick wall dia sodium chloride is reabsorbed actively secara active transport. Okay, dekat distal convoluted tubule pula sodium chloride is reabsorbed by active transport dekat sini under hormonal control of aldosterone. Okay, so detail of this you guys akan belajar dalam next semester. Water is reabsorbed by osmosis under hormonal control of ADH antidiuretic hormone. Also, you guys will learn this in next semester. Bicarbonate ions also reabsorbed by active transport over here juga. Okay. Factors that will increase the efficiency of reabsorption. Okay, the tubule Wall is one cell thick, nipis sahaja, setebal satu sel sahaja. The inner surface of the tubule that facing the lumen has microvilli. Maknanya, uh, uh, surface yang uh, dekat dalam lumen dia tu, lumen tu dekat dalam rongga, dekat dalam rongga tengah dia tu lah. Itu ada microvilli to increase surface area. The epithelial cells lining of wall of the tubule consists of mitochondria. Adanya mitochondria di situ Okay, so ini dekat bahagian lumen, bahagian dalam yang uh, facing the liquid, the, the, I mean the the filtrate cecair gitu. <coughs> okay, so dekat collecting duct ni pula, apa yang berlaku juga berlaku proses reabsorption. Kat sini tadi pun berlaku proses reabsorption. So, apa yang reabsorb here? Okay, permeability to water and urea is under hormonal control. Dia similar macam distal convoluted tubulin juga, hormon ADH. antidiuretic hormon, and ACL is reabsorbed by active transport, di sini some urea will diffuse out in, uh, uh, diffuse out and is recycled back into ascending limb, ni ascending limb ha. so some urea akan dimasukkan balik ke sini, water is reabsorbed by osmosis, maknanya bila ada berlaku uh, reabsorption of water dekat sini dia akan berlaku secara osmosis Okay, and uh, finally, <coughs> dekat collecting duct ni juga, uh, sambungan untuk reabsorption dia okay um permeability to water and urea dekat sini is under hormonal control of ADH and sodium chloride is reabsorbed by active transport and some urea uh, diffuse out and is recycled back into the ascending limb uh, loop of Henle, and water is reabsorbed by osmosis. Selain so, dekat sini juga pun ada berlaku uh, reabsorption. Okay and tapi permeability dia tu bergantung under hormonal control of ADH. Okay. <coughs> Okey. Secretion pula proses yang last sekali. So tadi tu kalau kita perasan kita dalam penghasilan urin ni ada ada tiga part. Ultrafiltration, reabsorption, now secretion. Reabsorption ni adalah mana kita serap-serap semua. -serap secretion ni kita terus buang. Okey, mana daripada blood capillary kita buang ke dalam tubul untuk dibuang dekat dalam saluran air kencing hanya berlaku dekat proximal convoluted tubule and distal convoluted tubule sahaja. Bukan dekat loop of Henle dengan uh, collecting duct, tidak berlaku. Ha, kalau absorption, reabsorption, berlaku dekat semua tubule tersebut. Okay. So proximal convoluted tubule dekat sini apa yang di -secret, apa yang dibuang secret hydrogen ion secara actively dan juga um, NH3 passively ammonia dekat sini from the blood into the filtrate this will helps to maintain the blood pH untuk kawal blood pH and secret drugs and toxin actively from the liver so kadang-kadang kalau kadang -kadang kita makan ubat kita uh, makan antibiotik uh, air kencing kita berbau antibiotik kan so main dibuang semula dekat sini secretion di sini at distal convoluted tubule bahagian yang sini okey a <coughs> uh, secretes potassium ion actively daripada blood into the filtrate and occurs under hormonal control of aldosterone okey and it also secretes hydrogen ion actively daripada blood into the filtrate this also will helps to maintain the blood pH Okay, so here is the summary. This is the last slide for this chapter. Okay, <clears throat> um, it's about the urine formation summary. So we have here uh, the structure of the nephron. So we have studied about the name of the tubules. So we also have understand uh, at which uh, at each of these tubules what process will take place and happen. Okay, so I think that will be all for now. Thank you for your time and please do share, subscribe, and like this video. Okay, thank you and goodbye.